Jung Tabuk Food Festival ni bagai tiar kai jong layo sini motor istik la rok. Sentin tak dong pal lai. Oke, momo. Oke, yang bok kui tu momo. Ri la rok oke. Rutis namo. Tok ya tag mos dengan rok kainin bagai. Oke, rok momo bok sazak. Yang Eli nak fang, bukan nak fang tak, or nak ni malih. Tam kait tung neng, chicken roll, bukan chicken roll kait tung. Wow, buat agam hanya rung suku hai si. Aboh ke? Oh, latar nu kan orang, oh stick nu kan, aboh ke? Chicken tikka kainya bagi. Oh, tini. No, no. Oh, ini aku tamu kan? Tunggu, ini almost a perfect shape. Eh, almost saya tengah. Almost gay. Saya aku. Sung direct, oh, tini ya. Melayu aku tangi, penuh siwan. Orang sung tamu tiar kait jong ni mabah, kisah Thailand yang itu kan. Jeng, tahu kau cepat siapa? Jeng, three rock three, hai ke three terdiri dari bising orang tengah ini. Apa lagi? Dolai jeng, kena bo? Very good. Yang ke wahan bay, roti cara apa lagi? Cina sila rock berkom ya beli, mana semua? Cini stall number tamu saya kadai. Stall number dua. Oh dua. Paybay di paybay tu ti. Yang ke wahan bay roti cara apa lagi? Cini sila rok berkom ya beli mana semua. Cini stall number tamu saya kadai. Stall number dua. Oh dua. Paybay di paybay tu ti. Akan tam pasang. Naji tam ini hujung. Akan apa tam sa? Apa ke chicken tiga? Tiga kene apa? Tukusam, tukusam. Orang otong han mesti. Tiga pun pun jadi toko sah. Iko. Ah, tom ni. Tom kerang kosong. Resmi. Ini jalan lor. Chin juga no. Dah hai na, hai. Tahu kor ni almost 10:30, 10:30 siang ka. Jeng tawo, jeng samong kai matong layo kena ni bagi. Boh hingga tuh fung ni simi no borom sah, atau kulna bagi. Eh sorry, moy jeng kulna bagi. Yang he mai rosa lagi sah. Dini ke first day, kena ke second day, kena last. Tini ni. Tini ni. Melawang kah sesen. Mata muli tu paliman kah? Hai pon tini wo borok kom ni bagai. Asal cari ata. Apa lagi kena naik ke bahaya yang. So sentini second day, first day hai food festival lo. Abu cini, cini stall ni menu. Nah, tanpa pasal. Mana tu climate bising tu jenis apa? Macam ni stall. Om di sel kan aku. Yang aku tunggu. Aku pas pasal pay per tahu. Hai blog makai. Tuhan mustang, momo. Eh, momo dan momo. Chicken roll lu kubiang sa. Chicken roll. Eh, mana? Kayaknya. Fruit sepanjang. Apa yang arah thani iman yang hisap. Termoni. Borok pay per aku. Horos banget na. Hangani, tayo lamang kare, Jesus Kristo ng kare.
Yang awang betai. Yang sini chicken chicken apa gay ready kaya. No, tam khai lấy nhé mẹ. Ele, tam khai lấy nhé. Jini chicken rolls nằm nằm bà gửi. Chicken roll? Ok. Yang chini party rock ghe egg roll khai lấy. Egg roll khai lấy. Sao mô nâng sức khai. Oh my, oh, siari man, suka siari. Only egg roll, only egg roll. Egg roll, aku kau order file kau. Oh my, oh, saya ham sana ham liya. Order egg roll. Oh my, oh, ten. Dosa. Yeah. Order apa kya? Paya ko. Mudah-mudah sel tang macam awang bangai simi toroka, tay tok bahan monseng toroka, chicken popcorn, ha? Seng pai lekha, chini mohani no, berakhir buma bodol log, moy, nolong dukan bahan kat ini cagari. Jadi tu, mian selele, mian tu nak naik ke tini ni, engkau nak mana je naja? Kaham nong kena beli. Dah melo. Sade. Aku cakap nong nak beli. Seng kah kelai tu mana tini ikhlas bangga nih, kah kelai mana mesti bungka. Seng mian ni nong nak naik kan kang ke tini ni, belai seng mak kelai kah. Tama ke seng, tiap bangga nih kah kelai tu mana, hepun ikhlas kaum nong kah, lay thane bisnis seng compare kelai naik kan kah. Hambai. Ingat sendu tu nak pegok kayu bekas seng, nak tengah macam ni. Siari dah la, oh my god. Ah. Mia siari sekali he dah. Angke malam aku beli ya, tam kayu bekas. Samung tangguh. Hehe. Nanti, lah curi sahaja dia, no. Mela beri ya. Eh, payah kahiyu masih payah tu. Angka chef. Aw, abla angko show hai sih. I agree. Hanke, sebentar masih ringkai. Ini nasi ni tunggu kari pengen kacang. Tang nasi ni. Sini boleh tak payah kah? Tidak. Tahu pengen. Angkat di sana. Sengka, sini nak apa di? Bishramganj Baptisters ni, nak cakap kau tak cakap macam ni next year lor. Bishramganj Baptisters tu apa dia? Oh,